Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama dengan Cikgu Mas, kita akan lihat tugasan 16 bagi model peperiksaan akhir tahun matematik tingkatan 4. Sekarang kita lihat soalan nombor 37. Darjah 19 menunjukkan sebuah graf. Antara penyataan berikut, yang manakah benar mengenai graf itu? A. Graf ini ialah graf terarah. Yang ini, penyataan ini adalah salah. Sebab apa? Kalau graf terarah dia mesti ada anak panah. Okey, itu ingat, graf terarah mesti ada anak panah. B. Bilangan darjah bagi bucu Q ialah 2. Okey, bucu Q, ini ialah bucu Q. Berapa darjah? Darjah ialah berapa cabang kat sini? Ada 1, 2, 3 cabang. Ada 3 cabang bermaksud dia ada 3 darjah. Jadi yang ini sepatutnya 3. C. Bilangan darjah graf itu ialah 12. Jadi kita kena kiralah cabang bagi setiap bucu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi betullah C ni betul. Okay, kita tengok D pula. E. E itu ialah apa? E itu ialah set tepi. Jadi kalau set tepi bermaksud PT, PQ, QS, QR. Jadi banyaklah dekat sini. Ini salah. Ini bukan salah. E ini ialah sepatutnya set tepi. V pula ialah apa? V ialah set bintik ataupun bucu. Yang ni set bucu ataupun bintik. Okay, set bucu ialah yang ni tadilah P, Q, R, S, T. Jadi yang ini sepatutnya dia tertukarlah ni, tertukar jawapan. Okay, jadi dah dapatlah jawapan dia C. Sekarang kita lihat soalan nombor 38. Antara berikut yang manakah tidak benar mengenai sebuah graf mudah. Okay, sekarang kita lihat dekat sini. Semua bucu mesti dihubungkan. Betul ke tak betul ni? Sifat graf mudah ialah, yang pertama ialah graf tak terarah. Sifat yang kedua ialah tanpa gelung. Sifat yang ketiga ialah tanpa berbilang tepi. Jadi yang ini A, semua bucu mesti dihubungkan. Okey, ni biar dulu KIV. Graf tak terarah, okey, ini betul. Ini memang sifat graf mudah. Tidak ada gelung atau berbilang tepi. Ini memang sifat graf mudah. Bilangan darjah sama dengan 2 darab jumlah bilangan tepi. Ini pun memang formula. Okey, jadi semua bucu mesti dihubungkan. Ini tidak semestinya. Dia boleh bentuk macam ini. Ada titik dekat sini, ada bucu dekat sini. Ini pun boleh. Ini bukan graf mudah. Okay, jadi dia tidak semestinya semua bucu dihubungkan. Jadi jawapan dia ialah A. Sekarang kita lihat soalan 39. Dia nak bilangan darjah. Okay, jadi kalau bilangan darjah, kita kiralah berapa cabang bagi setiap bucu, tambahkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jadi jawapan dia ialah D. Sekarang lihat nombor 40. Darjah 21 menunjukkan satu graf terarah. Nampak dekat sini graf terarah ada anak panah ni. Antara berikut yang manakah mewakili tepi graf itu? Jadi dekat sini tepi yang ini ialah PQ. Tepi yang ini ialah QR. Tepi yang ini ialah PR. Okay, jadi yang mana jawapan dia? PQ, QR, PR. A. B, PQ, QR, RP. Tak boleh sebab dia terarah daripada P ke R. Tak boleh ni. Yang ini salah. Yang ini PQ, RQ. RQ tak boleh sebab yang ini anak panah dia ke R, Q ke R. Jadi yang ini salah. Jadi lagi QP. Yang ini QP ni salah sebab P
P pergi ke Q. Nampak anak panah? P pergi ke Q. Dia buat QP. Jadi tamatlah untuk perbincangan tugasan kita pada hari ini. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.